Pelajar berusia 15 dan 17 tahun antara 81 penagih dadah yang ditahan dalam op sarang di sekitar Pokok Sena, Kedah. Mereka sanggup menipu dan menggunakan wang saku untuk kepuasan diri. Gadis berkenaan mengakui terpaksa membelanjakan RM7 hingga RM10 sehari untuk membeli dadah. Beliau yang sudah tidak bersekolah mula menagih sejak berusia 12 tahun. Kadang-kadang tu minta duit kat mak. Minta duit kat mak. Kadang-kadang... Minta duit kat mak, bagi tahu nak beli apa. Minta mak lah. Terpaksa bohong atau beli nasi. Nak beli nasi, tapi tak beli nasi. Hari tu lapar makan apa? Kalau lapar makan apa? Duit dah habis beli dadah? Makan je lah apa yang ada di rumah. Dalam pada itu, seorang pelajar sekolah menengah di Pendang, Kedah berkata, bermula ajakan rakan-rakan menyebabkan beliau terjerumus menagih dadah. Isak rukuk. Sebenarnya apa yang mendorong adik itu dapat pergi ke isak dadah ni? Tak ada. Tak ada masalah. Tak ada. Saja-saja, Isak. Operasi dua hari di enam lokasi sekitar daerah Pokok Sena turut menahan 78 lelaki dan 3 wanita. Menurut Timbalan Komander Pasukan Khas Taktikal dan Perisikan Narkotik Sting Bukit Aman, Dato' Abdul Jalil Hassan, 9.66 gram heroin, 2.27 gram syabu, ganja, daun ketum dan 2 liter air ketum serta peralatan menghisap dadah turut dirampas. Penagih-penagih ini akan cuba untuk mencari pot-pot baru atau pihak-pihak bekalan. Pihak-pihak bekalan yang cuba untuk mewujudkan pot-pot baru bagi memasarkan bekalan-bekalan mereka, dan dengan hasilnya kerjasama daripada penduduk kampung dan orang ramai, kita yakin pot-pot baru tidak akan mudah untuk diwujudkan. Kesemua yang ditahan dibawa ke lokap Balai Polis Pokok Sena untuk ujian air kencing.